Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Jadi hari ni adalah hari jadi kakak aku. Sebenarnya hari jadi dia semalam, tapi aku buat dono ya. Nanti dia cakap, tak ni ke, tak ingat ke, tak apa ke. Okay. Empoyer ke ibu? Ya, dalam tas. So, aku belikanlah dia hadiah sabun. Semua jenis sabun. Ha. Bekul. Ye. Sabun. Ha ni. Bekul. Ye. Sabun. Ha ni. Sabun basuh baju, sabun basuh pinggan, sabun. Semua jenis sabun lah, sabun mandi dan sebagainya. So, special. Hadiah dia special eh. Hadiah dia. Okey. Okey. Mesti dia tanya, adik tak ingat ke hari jadi gagal? Mampu, aku buat bodoh je. Buat bodoh je jadi dia. Okay. So, Atuk. Ni Atuk Ilham dengan Atuk Afiq. Anak Ilham dengan Afiq. Pun ada. Ibu dah pandai order dah. Ada. Ibu dah pandai order dah. Ibu dah pandai order dah. Ini berat kan? Okay. Tengok kak, ni hadiah kau special lah nampak ni. Berat beb. Fuh, dah ya, macam ya. Ni siapa punya? Ni daripada ni jiran Cik Zana. Okay, daripada Cik Zana. Dahsyat, Cik Zana ni dia memang buat bisnes ya. Untuk hadiah ni, siapa yang nak buat apa hadiah, boleh contact nombor ni. Saya dah letak nombor Cik Zana ni. Okay. Ibu buat apa? Ni dari ibu eh. Ibu pesan kat siapa? Adalah. Kalau nak, hubungi ibu dulu. Adalah. Kalau nak, ibu dulu. Kalau nak hadiah macam ni, menarik tak menarik, contact ibu saya. Ejen ibu saya dah pandai jadi ejen. Kalau anak kewangan, mak kewangan, bapa raja kewangan. So jom kita tengok reaksi kakak. Kan kita bagi tahu, kita bukan bagi tahu, kita bagi tahu kita tak ingat langsung hari jadi dia. Padan ke dia? Mesti dia ni tak ingat ke, tak ingat ke tu. Kakak, kita tak bagi tahu hari jadi dia. Tak. Okay, jom. Let's go. Dia dah keluar. Ilham, Atuk dah sampai. Ilham. Ya. Assalamualaikum. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Masuk balik. Happy birthday to you kakak. Happy birthday to you. Memang aku je lah beria nyanyi Ilham. Hari jadi kakak daripada adik. Terima kasih. Kenapa beli sabun? Semua jenis sabun. Semua jenis sabun. Rasa jangan nyabun. Semua jenis sabun. Ada semua ni. Afiq. Cantiknya. Nangis tengok posu. Posu lah ni. Posu dah buka, posu dah buka. Sudah buka. Ni dah. Ni daripada ibu. Ada Cik Zana. Ni daripada Cik Zana. Cik Zana. Ibu dapat ni. Ingat tu bawa. Mesti kakak rasa macam, tak ada orang ingat ke hari jadi ke kan? Ada memang buat tak tahu ke? Saya dah plan dengan Abang Amin lah. Happy birthday. Ilham, sini ni. Ni budak kecil ni. Budak kecil nak dukung. Budak kecil nak dukung. Cepatlah. Ah.
Tak boleh buat siwan. Allah mari. Wow, ada kereta. Jom. Lagi mana? Tu tiup lilin, tiup lilin. Bakar bangkang kek dulu tu. Nampak tu nenek bawa bawa kek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to ibu. Happy birthday to you. Hari jadilah mana? Oh, yang ni nak turun lah. Dia nak turun lah. Boleh sayang, sayang. Turun lah. Kira apa? Wow. Dia suka tiup. Maaflah, dia nak tiup lah. Dah manci sedap. Hei, Sam. Ambil tolong lah. Ni, ni, tiup, tiup. Dia setengah dua. Yeay. Dah bangun dah dia. Dah bangun dah. Cukup tidur saat ini? Ha? Cukup hangat. Ni sampai. Kipas kena selokan apa? Apa ini? Apa? Timur kipas. Ih, dengar atuk dia. Dengar atuk dia. Ni roda. Eh, dia dah cucuk lah. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Happy birthday ke Kak Puteri. Sekejap, sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap, sekejap. Belum, belum, belum. Wait, wait. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Ilham, sabar. Sekejap. Sekejap. One. Ni. Two. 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 Three. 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 Jauh dah. Four. Yeah. Yeah. Four. Amu je. Kipas. Five. Kipas. Six. Oh, seven. Eight. Eight. Nine. Apa dah? Empat je lah. Four, kita. Okay. Kita lagi. Kita lagi. Yay! Yay! Nak pasang. Yay! Yay! Kipas lah, kena kecilkan kot. Dulu. Kipas boleh matikan. Eh, Allah. Eh, Allah. Eh, Allah. Eh, Allah. Ya Allah. Kecilkan kipas dulu lah. Eh, nyaman ke? Oh, oh. Haa, dia kata oh, oh. Apa tu? Boleh? Boleh tak? Wow. Wow. Okay. Bagi air bakar tu. Wow. Wow. Adik. Wow. Si Bam Bam. Hati tangan. Sekatlah. Tenang eh. Dulu gunting agak. Awas tangan. Kena bakar nanti. Wow, ni ni letak letak. Letak sini. Wow. Happy birthday. Okay, okay. You. Dia tu nyanyi. Happy birthday. Sini, Ipam, cepat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
ibu. Happy birthday to you. Hati-hati mulut. Jangan dekat sangat. Yeay, lagi. Lagi. Yeay, lagi. Lagi. Kuat-kuat. Terbakar lu mulut ke tu. Panas kan? Baik, baik, baik. Dia terkena kek. Yeay. Panas ke? Yo, makan. Panas kan? Terkena lilin kan? Haa, alah. Haa. Jom makan. Wah, terima kasih ayah, ibu, adik. Sama. Apa-apa ni? Kakak punya idea dan ni. Matlamat lah, doa-doa. Semoga keluarga kita sentiasa diberkati oleh Allah. Semoga silaturahim kita kekal. Min, tapi banyak tinggal kejana. Dan Min, kita berkumpul seperti ini semula di Yaumil Masan. Subhanallah ustazah guys. Semoga tak ada lagi. Semoga dah hamil ada lagi semoga. Tak apa, semoga. Tak. Kita tak minta untuk umur kita dipanjangi, tapi biarlah umur kita diberkati oleh Allah. Subhanallah. Amin. Konten yang bermanfaat guys. La ilaha illallah. Ambil gambar. Abang ni dulu abang. Adik ambil gambar. Ni, nah, ni dukung ni. Tolong. Tolong. Oh, dulu. Cepat-cepat. 1, 2, 3. Jadi. Ilham. Atuk. Ilham. Atuk, duduk tu. Ilham. Cik. Cepat, tengok ayah. Mana yang nak ambil gambar ni? Tengok. Yeay. Potong. Ambil betul lah ibu nak potong dia cakap. Yeay! Yeay! Okay, jom. Ni? Sampai atuk nak pula dia suap kan? Itu dah. Poyo ini budak. Lagi. Dia saja masuk kek. Dia tu boleh hutang dia kan? Siapa? Afiq? Belum. Kena? Hadiah? Adik termantul? Dia boleh minum air sikit pak. Ha? Dia boleh minum air sikit. Jom. Kita gerak. Kita mau pergi. Let's go. Jom. Kasut Ilham mana? Kasut. Keluar. Makan apa? Tak lama. Abang naik balik eh badan dia abang kan. Hari tu dah slim ah. Okay, Ilham nak pergi mana? Ilham? Ilham. Cuk mana? Cuk. Ha?
Ham. Ham nak gimana? Adik sencang Ham lah. Bye bye. Ha, nampak pun. Ham. Amai amai. Bila langkupu-kupu. Tepuk adik pandai. Upah air susu. Ya. Okay. Ke sini bong. Sini bong. Birthday girl lah pasal. Birthday girl. Tengok abang, abang. Abang Bozi. Fit, fit. Fit lagi lah. Balik daripada gym ni. Balik gym makan. Sibuk ke? Dah lama tak pergi. Bunga ayah macam orang baru apa kak? Kahwin? Yang ni? Dalam kahwin ke apa? Yang ni? Ha, tengok sana berpasang-pasangan. Ni berpasang-pasangan. Kita berpasang-pasangan ni Ham. Sempoi. Yang penting rancak. Bawa ni beg balik kampung. So ini jalan belakang. Sini bung jalan belakang. Okay, Ilham. Mana lagi ni? Atuk. Dia jatuh pula dia. Risau kau. Handsome-nya. Handsome-nya dia. Handsome-nya dia. Buat tak cantik tu. Tak cantik lah. Baik lah. Oh, besar. Lek. Lek. Macamnya. Handsome-nya dia ni. Lawan dia ni. Cantik. Eh, cantik pula. Cengok. Tak lah, susah nak bilang. Tu, dua, tiga. Oh no, ini budak. Oh no. Ilham. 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 Hey. Ilham. Ah, ni ancam ni. Ancamnya ni. Let's go, makan-makan. Nampak mainan. Ini udah di rumah dia ada lah. Ada.
Jangan, jangan cemata nenek. Macam gede. Nanti gede. Nanti gede. Nanti gede. Nanti gede. Ya. Mainan tu juga ya. Mainan.